Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia, MOTEC, melalui Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, JKKM Melaka mengambil inisiatif bagi penganjuran Temasya Budaya Melaka 2018 yang berlangsung selama 3 hari di dataran Formosa Bandar Hilir. Kemuncak TBM 2018 diteruskan pada malam Gala Dondang Sayang Extravaganza dan dirasmikan oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Galil Yaakob. Seramai 280 peserta pelbagai kaum mengambil bahagian dalam persembahan Dondang Sayang. Turut dibuka pelbagai booth pameran kesenian kebudayaan dan gerai jualan makanan pelbagai negeri sepanjang TBM berlangsung. Program yang memaparkan kepelbagaian seni budaya dan warisan Melaka itu turut mendapat kerjasama daripada pelbagai agensi dan jabatan kerajaan dalam menarik lebih ramai pelancong sekaligus menjana ekonomi masyarakat setempat. Antara tiga elemen utama yang ditetapkan pada TBM 2018 adalah citarasa homestay Melaka, pertandingan Dondang Sayang dan promosi kraft Malaysia. Turut hadir Ketua Pengarah JKKN Tan Sri Nor Liza Rofli, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Sri Roslan Ibrahim, Exco Pelancongan, Warisan dan Kebudayaan Datuk Muhammad Jailani Khamis dan pegawai-pegawai tertinggi MOTEC. Dengan berlangsungnya TBM, diharapkan mampu memberi nilai tambah ke arah transformasi serta menjadi pemangkin perkembangan seni budaya tanah air. Costumes, beautiful music, and it's very enchanting to see this. Have you seen this performance before? No, actually not. It's my first time in Melaka, and I'm very interested in getting to know this. Sebenarnya program ni perlu diteruskanlah dari masa ke semasa kan, supaya orang cakap apa, generasi muda, generasi yang baru-baru ni akan dapat tahu apa orang cakap apa. Budaya ataupun benda yang perlu diwarisi dari zaman ke zaman. Dan yang paling penting, bila dia buat pertandingan tu tadi bagus, sebab dalam masa yang sama dia dapat memupuk generasi muda ni untuk mencintai budaya yang memang sedia ada dekat negara kita.